Okay. Pancake, eat waffle. Pancake, eat waffle. Waffle, waffle, eat waffle. Aku tak suka waffle. Eat pancake, pancake. Serang, serang. Oh, lupa nak guna shift lock. Ada shift lock. Apa? Kau aku salah pilih. No, aku salah pilih, guys. Aku salah pilih. Okay, go to prison for 5 years. Watch every piece of door. Ah, tak apalah. Kita tengoklah apatah dulu kita punya new video. Apatah yang lama tu. Ah. Eh, ni orang pilih. Pare. Aku rasa aku kalah. Aku rasa aku kalah. Please. Nope. Eh, betul lah. Aku kalah. Roblox. Never betray Roblox. Kita ada game sebagai player Roblox. Kenapa Roblox selalu? Kok bisa. Nanti kalau mati lo. Ah, tu kan play Roblox. Okay. Aku rasa. Aku kalah ni. Aku nampak bacon tadi. Pak bakon. Eh, dia tu bagi aku chat. Aduh. Serang.
three paste better. No! Be blind but able to see using really painful light. Aku nak jadi ni. Kenapa? Kenapa? Pilih je lah yang ni. Ni di kau boleh nampak semua. Lepas tu ni. Ha, macam habis aku. Be blind but able to hear perfect. Aku salah pilih. Aku salah pilih. Aku salah pilih. Oh, tapi aku Oh, beli, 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 beli